Macam mana dia? Eh, nak kan dikit? Buku-buku nak apa-apa dah kira lupa tu. Dah apa kan? Ayuh, tak ada apa harap tu mah. Ketuk apa, nak tak komang. Sorry ke pak, tunggu tungjungin mah. Waktu kena lagi nak nak. Bisa ke bangun? Hayo, wangsi tunggu apa mak dekpiah. Demi khali runa ni banjan ni, bisung deh. Ini tadi ketuk kan, di bingung ha, waktu kena kan alhamdulillah tangka dun ke bapu run kati ha, waktu kena jok dong sama dong jokin meba ketuk barat yung jok kan ti san, ti no pun tak na, rungman gijan tadi waktu kena nengen ha oh, coba deh iba cah inci mana? Yang ngaca tuh mba, ya ngaca ngas kan ha mana meng, angkua? Ya, badal saya dekat sah, aku nak kagak. Mana badal saya tahu? Angga di meja ni, itu kan nong cukre. Itu kan nong. Alhamdulillah, kau apa, kecik apa? Tak ada kalau yang baik. Kau ni? Kau ya? Dekat sah nong baik kan? Ah, nong kau ni saya nong. Hangka. Hangka ngau nak cinta? Benda kau nak kagak buang aja kagak lah. Siapa? Eh, ya mana ibu mana? Nandali, mungkin cuma kita cuci nak buat buang apa nanti cuci ngan ada bungce. Beri susu canggih canggih teman dia cuci orang orang dah lihat aku. Kita cuma buat buang barang yang kalian mati tak perlu. Kecuk dia angkat kecil nuk dia dapat. Yang ni again minum mati tak kita lagi ni again. Pasar kamu canggih ni kita buat di mana kita poteka lah pasar kamu kan. Poteka kau nama yang jauh biar buang barang apa ni agak ni agak antem ni. Cibung bu, manjur macam ni dengan kelaya nak piye? Oh mani, mani ya apa jok? Mani, apa jok ni? Pau, ya apa jok? Ni benda cakap dong je, potek aku ni terti. Ya wangi lah. Kek ni apa jok pandi? Kek ni. Kau ni akan nuni sendiri. Yuh, mana macam piye? Macam ni dengan jangan piye? Eh, sini cuma. Mak. Ya, sini mana sih rengga ni, pak? Mak aku rengga toh ha. Wei. Ah. Iku ni zaman rengga, sikit sah rengga ni. Ah, mak main pak. Wei. Oh, this is my life. Bang. Oh, dah hormat nak ni kuah. Hmm. Hmm, nama nampi biar dan ni eh. Cawat ribu berat nanti jangan kon. Baca kon tidak bayang ada nikah pun jam jarang ni pak. Hmm. Hmm, nampi biar. Iba betul, sakshan aku dengan taro ni, apa? Sakshan dia, bukan nanti kain kau mandi ba, bukan nanti mungkin iba ibu, ish, angap sakshan dulu ni pikir ha? Eh, ya nak pikir mana? Nak kadi nak cah, nama dia ni ba, angap sakshan pikir dengan ni, nak berenggan dengan ba? Adi, nangna sakshan apa yang mai? Kau rencah biar kuli jo? Nih mana ni? Betul. Bagi bagi rencah bi. Hiding pak undai, potekan ini. Kau kan nak kelana dan? Cawat ya. Itu ko kaji ada. Kau mai? Wei. Tunggu. Tak apa bu. Cawat ya. Enak kan tinggi. Buku-buku apa bu ni? Ini mana yang mereka nak kamp di sini? Ibu barangku. Nama cairo. Design lak, style lak yang dikirim sokong di sini. Ibu barangku. Tunggu apa tunggu ini mana nak kamp? Cairo. Mai tak apa sorry, tau apa sokong jadi. Sorry, tarak lewat budaya. Alat untuk cari. Hei, tau nak sokong jadi. Harap boh. Ya, bujuk mana? Mana macam ni? Kacau. Mana tengahnya? Weh, naarut pada. Ya, bujuk pa. Umurnya mana? Nak kamera mai tak kamera kamu kerap bujuk ni? Naan pa, ni kita kerap ni kita kerap kan? Ya, bujuk pa kini nak bujuk pa ngan. Ah, tak kerap nak kamera bujuk ya. Umur? Apa yang terima? Ya, mana yang cuma dia tahu kogok berapa? Tak ni jual gemuk ringan tak ni? Bisa berapa? Nada mana? Yeah.
아래 달래 만좀 줄까? 뭐 디시나스 공격, 스크 양격 이 스크만 좀 줄 디시나스 공격이 예, 나 한 다시 나와 잡래 어이, 나 룰빠 다시니 나와 잡구나 뭐 찾아줘 찾아줘 많이 내 만족 중에 주지 신고했대? 어이, 나 아니 채널까 와, 저리 나랑 해줄게 네, 이놈 굿나잇 힘으로 쓰이자 네